Hello guys, saya Wilson. Kita bertemu lagi dalam dua episod sebelum ni. Kita ada buat unboxing, dia punya feature pembukaan kotak lah. Unboxing tu pembukaan kotak lah. Feature dia dan tengok bahagian demo dia lah. So, memang saya dah terangkan dalam Garmin Striker Vivid 4 CV ni. Semua saya dah terangkan dalam episod pertama. Okay. Garmin Striker Vivid 5 CV saya dah terangkan dalam episod kedua. So, hari ni episod ketiga. Okay, dalam series ni kita akan terangkan bahagian striker vivid 7cv pula. Alright so sekarang kita akan membuat unboxing ya. Yeah. Seperti yang anda lihat, kita ada striker 4 Vivid kat sini, kita ada striker Vivid 5 CV kat sini, yang ni number 7, so antara 3-3 ni, if anda lihat Memang aa, terus terang lah Yang ni size yang aa, Paling kecil, yang ni size yang sederhana Yang ni size paling besar, ada lagi Satu size yang paling besar, setahu saya Ada lagi striker Vivid 9, 9 CV, tapi kita tak masuk kat Malaysia So yang kita dapat Uh, tunjuk demo dan uh, membuat unboxing hanya tiga model terbaru ini. Nombor 49 9 inci jarang lah dok pakai lah. Ha. Okay, so kita buka kotak ni tengok apa yang ada. Um, okay, tape lagi benda sama. Okay, ni unit dia. So kita buka tengok macam mana apa yang ada. Oh, okay, cara dia lain pula. Yang ni. Okay, unit dia gini. Okay, di mana dia well protected lah. Penjaga ni penting juga. Okay. Okay, sama juga dua dua lubang je senang. So, yang ni power, yang ni transducer. Konsep totally 100% sama. Okay, screen lebih besar. Butang semua ada kat sini. Kita letak tepi dulu. Kita letak tepi dulu. Okay, apa lagi ada? Ah, Sticker Garmin Diberi secara percuma Woo. Kita letak tepi Okay Tengok bagian dalaman kotak dia Apa yang ada Okay Ni dia punya belt arm Dalam episod uh, Nombor 2 uh, Sama juga dengan yang Striker 5 CV yang tu Belt arm dia sama Okay konsep sama Yang ni nanti saya akan terangkan Dia punya knob Okay Ni power cable Okey, ni power cable nanti kita akan pakai. Dan ni base dia. Kita tengok apa ni pula. Okey, transducer dia tidak disertakan because transducer dia ada uh, banyak option untuk transducer lain. Pasal dia lebih high end. So, di mana dia lebih high end, dia boleh pasang transducer lain. Yang untuk striker 4 ni. Okey, striker 4 dia pakai transducer GT20. Okey, yang 5 pula dia pakai striker uh, GT20 juga. So dua-dua ni memang menggunakan striker uh, G, uh, sorry striker transducer GT20. Okey. Tapi untuk yang ni pula yang ni lain. Yang ni dia boleh pasang dua tiga jenis transducer yang berlainan. Alright, itu pasal dia tak disertakan. Okey, no hal. Nanti kita sekarang saya terangkan bahagian ni pula. Okey, ni yang kita sebut sebagai build arm ataupun uh, dia punya gaming punya bracket. Okay. Ni bagian tapak dia. So, kalau anda nak buat macam ni. Di mana dia boleh berpusing-pusing lah. Ha, ni macam ni saya pegang. Senang tengok. Ha, di mana boleh berpusing-pusing. Okay. Dan transducer. sorry. Unit tu boleh naik dan turun. Ni boleh pusing-pusing. Ha. Kalau nak buat macam ni. Nampak tiga lubang ni tak? Okay. Tiga lubang ni. Anda hanya perlu skru. Pada satu tapak yang sesuai. Lepas tu ambil ni pasang ke atas Nak dia kat sini Screw Lepas tu dia dah jadi boleh pusing-pusing Okey, Tapi kalau yang nak suka pasang kat dashboard Direct lah Maksudnya Tengok Screw Empat biji ni Terus pasang Tuk, Direct Screw terus So unit tu hanya boleh naik Menghadap ke atas dan menghadap ke bawah Tapi tak boleh pusing-pusing lah Dah screw macam ni nak pusing Betul tak So yang nombor 2 Bagian ni Ha, yang ni penting ini dia punya knob ni. Okey. Knob ni adalah digunakan untuk mengunci unit tersebut lah. Macam ni. Dia kunci unit tu. So, bila kita kunci, unit tu uh, tetaplah satu arah. Kalau nak adjust arah tu, bagi longgar, kita tetap adjust, kuncikan balik. Okey. So, this is the bracket untuk dia punya uh, unit. Alright, selepas ni kita akan buat cara pemasangan Nanti saya akan tunjukkan apa yang kita perlu Dan apa yang kita perlu tahu dalam bahagian unit ni pula Alright Okay, so sekarang kita masuk buat pemasangan pula okay, Yang ni kita dipanggil sebagai build arm kita Ataupun kita panggil bracket mounting je lah Okay, ni unit dia Okey, lepas tu dua knob yang kiri kanan yang tadi saya cakap penting ni, dan dia punya power cable. Okey, hari ni kita akan masuk pada bab uh, dalam bahagian demo sajalah okey? Because kita tak atas air, saya pun tak boleh buat uh, demo secara tepat. Tapi kita akan menggunakan apa yang ada kat sini. Ya, okay. okey. So first thing first, kita kena letak unit ni. Okey, benda sama. Nak pasang macam ni pun boleh, nak pasang macam ni pun boleh. Bergantunglah pada you punya cara. Alright. Kat bahagian tepi ni ada skru. Kita masukkan sedikit dulu. Sama juga bahagian sini. Kita masukkan sedikit dulu. Okay. Nah, kalau anda lihat kat bahagian sini. Memang ada di melura ni. Ha, saya akan masuk ikut lura ni je. Benda simple. Top. Okay. Masuk sini. Dan sini. So sekarang dia dah jadi macam ni ya. Dia boleh naik, dia boleh turun. Tapi kalau you buat pemasangan yang boleh rotate tu, ah lagi mantap. So suka hati, yang ni terpulang lah. Okay, lepas ni siap, kita ketatkan bahagian sini. Okay, adjust kita punya angle. Kita pusing. Lagi ketat. Alright. Yang ni dah. Yang ni dah. Oops. Kita tengok bahagian sini pula. Saya miss lah tadi. Bahagian power dia. Minta maaf berbanyak eh. Okay, dalam bahagian power pula, dia ada dua sama dengan uh, striker 4. So, dia ada dua. Satu bahagian transducer, satu bahagian power. Okay, kepala yang ditunjuk tu pun sama juga. Yang ni, dia punya notch menghala kanan sama dengan uh, striker. Yang uh, striker 4 lah. Yang ni, notch dia menghala ke atas. So, dia takkan salah. Dia ada dia punya point ni. Nanti saya akan tunjukkan bila kita masukkan. So, ambil dia punya power cable. Buka waterproof dia. Nampak lurah ni kan? Nampak tak lura ni? Jelas. Ha, lura ni kena ikut knot di atas. Knot dia ada atas. So kita masukkan straight dia. Okey, masukkan lepas tu kita masukkan sampai habis. Okey, ni dah habis lah. So this is waterproof. Ya, getah mah. Alright. So unit ni dah fix. Yes. Ha. Kan simple kan? Okey. So sekarang kita nak buat pemak, bagian pemasangan pula. Dan saya uruskan tadi. ni Hello. Okey. Bagian pemasangan. Okey, yang ni power, ini power keyboard dia. Okey, power keyboard dia ada empat uh, hitam untuk negatif, okey. Uh, warna merah untuk positif. Yang hijau dan warna coklat ni pula, yang ni untuk data transfer. Seperti yang saya terangkan dalam episod sebelum ni, uh, ni memang untuk dia punya uh, data transfer. You nak transfer dari sini ke sini ke, sini ke sini ke ataupun sini ke sini ke, semua boleh lah. Semua so, menggunakan data transfer ni. Alright, so sekarang kita pasang tengok. Okay. Unit dah pasang. Connect kan? Nah, okay. Okay. Butang power kita tekan. Woohoo! It's alive! Dia bernyawa! Okay. <laughs> so, ni kirakan uh, first setup. So, di mana kita akan masuk. Uh, tengok language dia Kita tengok Ada bahasa Melayu ke tak Tak ada I'm so sorry Tapi bahasa Jawi ada Okay uh, Ni Jawi ke bahasa Arab lah Sorry lah guys uh, I tak berapa tahu baca benda ni Okay kita pergi ke English English. Okay tekan ok Okay lepas tu Store demonstration Kita buat off dulu Okay Lepas tu dia akan tanya Kita punya Eh hey, you nak Setting dia macam mana So kita pergi sistem unit Dalam sistem unit tu Ada yang statute, metric, nautical So statute tu kira dalam kaki lah Metric tu kira dalam meter Nautical kira dalam knot Berapa jarak dia right? So ataupun you nak custom Yang ni saya terpulang pada korang Okay time format 12 jam ke 24 jam Okay Itu also terpulang pada anda Ha, And ni time zone ni tak penting pasal kang nanti dah dapat kita punya satellite signal tu time zone dia tukar terus ya automatic So next Tada dia dah masuk Okay. Tapi dia nampak macam simple je Okay. Sekarang saya pergi ke setting Saya masuk demonstrasi dulu Demonstrasi Untuk kita punya video hari ni Simulator off So kita buat on Okay. so Alright So kita pulang kepada sini Inilah demonstrasi dia Actually benda dia sangat-sangat simple Alright So di mana Clear view ni combo, combo antara dua ni, ok, lepas tu quick draw pula quick draw pula, ialah peta kita tapi dia ada fungsi yang lebih mantap, ok, quick draw ni kita boleh dapatkan atau kita boleh buat peta topografi air kita secara sendiri I think this very unique, ok dalam hujung video ni saya akan tunjuk eh so, bahagian ni pula ialah kombinasi antara uh, quick draw, traditional dan clear view, ok, so sekarang kita tengok satu persatu dalam bentuk traditional ha, Ni lah Memang jelas Terang ha, I personally suka Lagipun screen dia besar So memang nampak dia punya lura-lura macam mana Kayu-kayu dia macam mana Ikan-ikan ha, dia kat mana Memang kat bahagian structure lah Ni mungkin ikan besar ni ha, Nak boleh nampak Alright Dalam clear view pula Memang tengok dalam bentuk 3D Bentuk 3D macam ha, Ni memang jelas Sangat jelas Okay So dalam bentuk ni pula Dia macam I mean tahap jelas dia pada saya lah Macam Torchlight sulur kat bawah tau Sulur kat bawah dia nampak terang Nampak shadow-shadow dia So this is the clear view dalam bentuk vivid Ha ni saya memang suka lah So because clear dalam bak mancing Kalau kita nak tengok ikan Kita tengok sonar tradisional Tapi kalau kita nak tengok structure ha, Inilah Kita tengok structure dia Kenapa? Because sometimes kalau kita pergi tempat tu Kita pun tak pasti Kenapa ikan tu selalu ada kat sana Oh, rupanya bawah dia ada struktur. Boleh nampak ni. Ni bahagian kayu ni. Satu zone ni. Eh, so, ni ikan-ikan. Okay. Dia punya simulasi sama juga dengan semua. So, uh, dia... I mean, sebagai simulasi semua sama. Dan dia senang tengok lah. Okay, kita tengok flasher. Okay, kenapa saya cakap flasher? Saya takkan terangkan. Okay. So, sebenarnya dia tunjuk apa yang ada kat bawah boat kita sekarang. Secara live dan tepat pada setiap uh, 16 kaki. Okey. Sekarang punya cone 19 kaki eh, 19 degree. So dia actually dia banyak dia punya feature-feature uh, dia. Okey, so saya takkan terang dia. Saya tak akan terangkan this one. Okey. Kalau ada soalan nanti you post kat saya punya komen kat bawah. Eh, okay. saya akan cuba jawab. Split, split frequency pula. Okey, so macam sekarang dua-dua pun cek, menu range, so data dia sama. Sepatutnya, sekiranya kalau saya tukar dia punya frekuensi ni, pergi ke ini menu, masuk sini, frekuensi, yang bahagian kiri kita tukarkan dia jadi 240kHz. Okey, patutnya, reading kiri dan kanan berlainan, tapi dalam simulasi dua-dua ni samalah. So sekiranya anda dah beli unit ni Dah pasang, dah ready Tengah duk mancing You cuba pasang dua-dua Dalam dua frekuensi yang berlainan Biar satu tembak jauh Satu tembak dekat Satu tembak jelas Satu tembak yang kurang jelas So dia ada dia punya purpose Untuk higher speed ke Untuk kedalaman air berbeza ha, Memang kena pakai macam ni lah So yang dua-dua ni sama ha, Ni ikan <laughs> Ikan ni Okay So sekarang kita tengok traditional and uh, combo Tradisional dan clear view Kita boleh dapat perbandingan yang tepat kiri dan kanan tu sebenarnya apa Ah ha, Nampak structure ni Tapi structure ni ada Ikan ada Ikan kat sini Ni baru nampak Ni tak nampak ha, Ni kayu ha, Ini saya rasa bukan kayu lah Ni saya rasa konkrit ke apa Pasal dia merah Kalau dia kayu mungkin dia ada sikit kuning Tapi ni tak ada Tak banyak kuning Sebanyak so, merah Kan Ke something lah Tapi sini dia tak menunjukkan benda yang keras pun Anyway So ni kayu-kayu memang boleh nampak balak-balak yang dah tenggelam kat sana Tapi don't worry 30 kaki okay, So kita takkan kena pun We are still safe Alright so ni semua ikan-ikan Ikan-ikan ha, lepak sebelum ni lah Okay so lepas tu quick draw nanti dulu Kita tengok tiga-tiga Okay memang ada tiga ni Alright so dia nampak peta nampak sona tradisional, dia akan nampak sona dalam bentuk vivid clear view. ok kita kembali kepada quick draw. So quick draw sekarang dia akan tunjuk peta tapi peta dia tak tunjuk apa pun because literally literally sekarang uh, unit ni tak boleh letak peta. Kan? Uh, ni tak ada apa pun kosong. Dia tak boleh letak peta. So tapi bila dia tak boleh letak peta is terpulang pada kita yang nak uh, memberikan tracking ke nak berikan dia punya peta topografi, kita yang buat. Okay So nonton uh, Selepas ni Kita uh, Saya akan share video Yang saya dah buat Okay Untuk uh, Striker 4 CV Dan Striker 5 CV Video yang sama Tapi mengenai Quick draw map ni Macam mana Kita boleh dapatkan Dia punya uh, Peta topografi Dalam air Okay Sebenarnya senang je Just turn on saja Dia automatic Dia sendiri jalan lah Dia sendiri dengan peta Setiap jarak tu Akan jadi satu kaki Eh satu kaki tu Baru tinggi macam ni Bukan banyak pun so dia menjadi uh, menjadi lebih tepat di mana ada lura di mana ada pinaka di mana ada bukit okey lura tu berapa panjang dia menghala mana so dengan peta to topografi anda boleh lihat dengan sangat jelas sangat-sangat jelas so selepas ni saya akan tunjuk dalam uh, unit saya okey yang saya pakai kat Sabah Best boat, di mana dia uh, kita dah pernah uh, buat contour map ni Uh, topografi map ni uh, di Tasik Biru so Tasik Biru kalau anda biasa tempat tu tengah dia ada pulau, so pulau dia macam mana you akan tengok lurah dia mana, you akan nampak dia punya uh, tempat cetek dia mana semua ada, so lihat, nonton kat sana ya, yeah? selepas ni Okay guys, seperti yang tadi saya janjikan, Okay, kita akan tengok quick draw contour tu apa, Di depan saya unit ni, Aquamap 80XS aa uh, dan unit yang kat belakangan ni Yang ni Garmin Ecomap 65CV ha, 65 plus CV Kalau tak salah saya So kita cuba pasang dia ha, Memang saya pakai ha, Perlu pakailah dua-dua Because kegunaan dua-dua unit Dan fung fungsi dia memang berlainan Alright, So saya tak akan terangkan fungsi dua-dua ni Because memang out of Kita punya topik So kita pass Nantikan dia loading dulu Ya yeah. Okay, so dia dah sampai dah. So kita agree. Agree. Okay. Ni dia saya nak pasang off concept saya transducer tu. Disable or sonar transducer. Disable ni pun tak apa. Dia okay. So sekarang dia boleh nampak dalam peta ni. Okay, saya akan tunjukkan dekat sini. Nampak tak? Okay. Okay. Ah, ha, okay, sini. Ha. Ah, so sekarang kita berada di sini. Okay Which is uh, Dalam bentuk Last saya punya view lah So nampak tali Garisan-garisan ni Ni garisan saya yang buat ni Okay Ni Ada sembilan Ada sepuluh Ada sebelas Dua belas Kalau you tengok Garisan yang kalau dekat dia Maksudnya dia tengah menjunam tau Menjunam Ataupun menaik Kena tengok lah Dia punya reading Kalau sini sembilan Sini dua belas Dua puluh satu Memang menjunam lah Sini Sini jadi tempat cetek Ni tempat yang dalam Menjunam kalau dikatakan terbalik Sini 21 Sini 9 Maksudnya benda ni kawah ni Memang lubuk ikan Okay So Inilah peta yang saya dah buat Okay Yang memang saya Jadikan peta saya lah Ni saya contour map ni Okay di mana ni ha, Ni kalau tak salah saya Sebab saya pernah buat banyak ni Saya tengok eh Ni saya kat mana ni Okey, saya sekarang berada di sini ni batu arang eh. Ah, ni tasik biru ni. Okey, tasik biru di mana biasanya kita turun boat ataupun start memancing kat tepi ni, ni pulau dia. Ha, ah, inilah nampak. Inilah bentuk tasik biru. Okey, so tasik biru memang ada tempat yang dia sharp, ada tempat yang dia cetek. Ah, kena kena jagalah. So lah memang tempat dia. Yeah. Sama juga dengan unit yang ni Okay, memang benda yang sama Saya cuba pergi balik kepada Tasik biru, you tengok Betul dia sama je because Why? Saya dah synchronize unit ni Dengan unit ni, memang synchronize lah Dua-dua ni memang akan menunjukkan Datang sama tapi screen yang berlainan lah So kita tengok mana dia Mana ni? Oh ni ada lagi tempat lain apa kita buat Kita tengok this one ha, Ni color scheme dia lain pula ha, Tapi benda Peta memang yang sama Maksud saya sama As in Dia punya tujuan dia memang sama lah Ni tempat cetek oh, Kalau Lari pula dia Boleh lari oh. Ah ha, gini lah. So sinilah tempat yang kita biasa turun boat ni. Ni pulau dia. Kami nampak nampaklah. Tempat ni dalam ni. Okey, ni cetek-cetek-cetek cetek makin cetek. Ada dua spot paling cetek kat depan pulau ni. Ah ha, ni kena jaga-jaga. Kalau tak jaga-jaga, yang ni mungkin akan terlanggar juga pasal air bila turun. Sini boleh nampak ni. Dan memang ada dua ni. So kat bahagian lurah ni. Okey, kita pergi bahagian lurah. Nampak bahagian lura dia ha. So bahagian ni lah Ni drop off ni Semua ni drop off Ni depan pulau So bahagian ni Memang tempat yang PB suka Lepak Directly depan pulau ha, Kalau biasa kat uh, Kat tasik biru ni Korang tahulah ha, Dia punya tasik structure macam ni So benda yang sama Sini pun lura je kak ya, Tapi cara dan colour dia lain Pasal yang ni saya nak tengok Benda lain Nampak lurah Tempat cetek ni tempat dalam So memang ada lah Ya yeah? Alah Kacau pula benda ni Boleh nampak Alright So ni lah tujuan uh, Yang untuk uh, Alamak Inilah tujuan Untuk kita punya contour mapping Kita petakan Peta kita sendiri Ya yeah? So selesailah series kita uh, Pada episod ni di mana series, series pertama, episod pertama kita berbincang, explore dan unboxing unit uh, Garmin Striker Vivid 4 CV. Kemudian dalam episod kedua kita pula unboxing Garmin Striker Vivid 5 CV dan dalam episod ni kita unboxing Striker Vivid 7 CV. So inilah 7 CV dia. Pada saya saya rasa unit ni memang Memang sesuai Untuk kita punya Pemancingan di Malaysia Memang kita Dia jelas Berteknologi tinggi GPS ada Sonar tradisional ada Kirakan semua adalah So di mana uh, Dia punya fungsi Bagus Bagus sangat Okay So uh, mau anda nonton Semua Kita punya episode ni Okay Mohon like Share Dan subscribe Sekiranya Kalau Ada sebarang pertanyaan mengenai unit ke? Okey. Letak kat bahagian komen. Saya akan cuba jawab secepat mungkin dan tepat. Alright. So, saya Vincent. Saya log out dulu. Serius ni kita dah cover tiga model terbaru daripada Garmin. Mantap.